أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبحمده السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وقرة أعيننا وحبيب قلوبنا سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke atas junjungan dan kasih hati kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga keluarga, para sahabat serta orang-orang yang senantiasa mencintai dan mengikuti jejak langkah beliau. Wassalawatullahi wassalamuhu alaika sayyidi ya Rasulullah. Para sahabat sekalian, insyaallah pada petang ini kita akan teruskan kembali kajian kita tentang adabus suhbah daripada kitab Al-Anwar fi adabis suhbati 'inda al-akhyar karangan Sayyidil Imam Abdul Wahhab Asy-Sya'rani radhiyallahu taala anhu. Tajuk kita pada petang ini adalah berkenaan dengan hukum sunnah ya membaca salawat ketika mana bermusafahah, berjabat tangan dengan sahabat kita. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa 'ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi as-salihin fid dharain Allahumma amin. Pada muka surat 86 ya. Qal wa min haqqil akh 'ala al-akh idza talaqahu wa safahahu ay yusalliya wa yusallima 'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa yudhikkirahu bidzalik. Wa qad rawa Abu Ya'la radhiyallahu ta'ala an ma min abdaini mutahabbaini yastaqbilu ahaduhuma sahibahu wa yusalliyani 'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam illa lam yatafarraqa hatta tughfara lahumā dhunubuhumā ma taqaddama minha wa ma ta'akhkhar. Satu di antara hak seorang sahabat kepada sahabat yang lain yang mananya ya, kewajiban seorang sahabat kepada sahabat yang lain adalah bila mana berjumpa
bertemu, wasafaha dan berjabat tangan, ayyusalliya wa yusallima ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Hendaklah dia membaca salawat dan salam ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam, wa yudzakkirahu bidzalik, dan juga mengingatkan tentang perkara itu. Kalau sekiranya sahabat kita itu tak ingat nak sebut salawat, maka kita ingatkan. Sama ada kita bagi tahu salawatlah, atau kita mengucapkan salawat dengan suara yang nyaring agar dia ingat macam itu. Wa qad rawa Abu Ya'la, dan sungguh telah diriwayatkan oleh Imam Abu Ya'la radhiyallahu taala an, ma min abdaini mutahabbaini, tidaklah dua hamba yang saling mencintai, yastaqbilu ahaduhuma sahibaha, ketika mana berjumpa atau menjumpai sahabat dia, wa yusalliyani ala nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian berselawat ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam, illa lam yatafarraqa hatta tughfara lahuma dzunubuhuma, kecuali bila mana sebelum mereka berpisah, maka sehinggalah kedua dosa mereka itu diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, ma taqaddama minha wa ma ta'akhkhar. Sama ada dosa di masa lampau, demikian juga masa sekarang. Allahu Akbar. Ini satu di antara keistimewaan berjabat tangan sambil membaca salawat ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam. Saling berjabat tangan, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Itu sunnah, dan memang itu merupakan satu di antara amalan umat Islam di Nusantara ini. Dah lama dah itu, semenjak dahulu. Tapi sekarang ini mula berkurang dah orang yang mengamalkan, sebab dia orang takut kan, ada yang menuduh itu bid'ah, tak boleh dan lain sebagainya. Tapi kita kena amalkan juga, sebab ada hadis yang menyokong perkara ini yang diriwayatkan oleh Imam Al-Baihaqi, demikian juga imam yang lain. Sunnah hukumnya. Wa min haqqil akhi 'ala al-akh, dan di antara kewajiban seorang sahabat kepada sahabat yang lain, ayyuhadiyahu kulla qalilin min al-ayyam, la siyama idza balaghahu anhu waqfatun, wa fil hadithi tahaddu tahabbu wa tasafahu yadhhabu lughillu ankum. Satu di antara kewajiban seorang sahabat kepada sahabat yang lain, ayyuhadiyahu, berbagi hadiah, kulla qalilin minal ayyam, sesering mungkin, selalulah macam itu. Ya mungkin seminggu dua, atau sekali seminggu atau dua kali macam itu. Bukan tiap-tiap hari. Ya. Tapi diatur juga lah, sebab kalau tiap-tiap hari juga itu takut bosan kan. Apatah lagi hadiah yang dibagi sama aja, maka kena atur juga, kena susun. Ya, saling berbagi atau memberikan hadiah. La siyama idza balaghahu anhu waqfatun wa fil hadis, terutamanya ketika mana telah berlaku antara diri dia dengan sahabat itu waqfah itu maknanya lama tak jumpa, lama tak bersua macam itu. Wa fil hadis, dalam satu hadis diriwayatkan tahaddu tahabbu, saling memberi hadiahlah kalian agar saling mencintai. Di sini ada menggunakan sigat tafa'ala, maknanya al-musyarakah baini itsnain, antara kedua belah pihak, bukan setakat seorang aja yang bagi hadiah, tetapi dari dua pihak lah. Sahabat ini bagi hadiah, di sana pula balas dengan hadiah. Tahabbu, mesti kalian saling mencintai. Wa tasafahu, dan berjabat tanganlah kalian, saling berjabat tanganlah. Yadhhabul ghillu ankum, maka penyakit hati itu akan hilang daripada kalian. Ghil ini mencakup hasad, iri, dengki dan lain sebagainya. Allah. Banyak keutamaan bermusafahah dan saling memberi hadiah. Wa min haqqil akhi 'alal akh, dan di antara hak seorang saudara kepada saudara yang lain, ayyurshidahu ila tarkil baghi 'ala man bagha 'alaih. Menasihati dia agar tidak membalas aniaya dengan aniaya. Bila mana ada orang yang aniaya dia, jangan balas. Jangan pula panas-panasin, atau jangan pula kompor-komporin lah kalau dalam bahasa Indonesia. Balas, tak boleh. Kita kena bagi petunjuk kepada dia, nasihat, jangan balas. Walaupun memang dalam Islam kita dibenarkan untuk membalas kezaliman orang dengan kezaliman yang
sama, ya kan? Dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Faman i'tada 'alaikum fa'tadu 'alaihi bimithli ma i'tada 'alaikum." Bila mana ada orang yang berbuat kezaliman ke atas kamu, melampau ke atas kamu, maka balaslah dengan balasan yang sama. Itu bagi orang yang ya kurang ilmu lah, dia boleh balas. Tapi kalau ada orang yang berilmu, berakhlak, takkanlah dia balas. Sebab yang lebih baik adalah memaafkan. Allah. Wa ayyantasira billahi ta'ala. Demikian juga dia kena menang dalam mengalahkan keinginan hawa nafsu dia untuk membalas karena Allah Subhanahu wa taala, meminta pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala agar dimenangkan dalam menghadapi atau melawan nafsu dia yang ingin balas dendam itu. Id irsyadul akhil mazlumi ila al-intisari billahi ta'ala wa taslimi ilaihi subhanahu min akbari nusratil akh. Karena sesungguhnya menasehati atau bagi petunjuk pada seseorang sahabat yang dizalimi untuk memohon pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala dan pasrah kepadanya Subhanahu wa taala merupakan satu di antara bentuk atau cara memberikan pertolongan yang paling bermakna kepada saudara kita. Macam itu. Ada orang yang kena zalim, kawan kita dizalimi oleh orang lain, dianiaya, suruh bersabar, minta tolong kepada Allah, tak payah nak balas. Dan itu merupakan satu di antara kewajiban seorang sahabat kepada sahabat. Wa fi Zaburi Sayyidi Dawud sallallahu alaihi wasallam, dan disebutkan dalam kitab Zabur Nabi Daud alaihissalam, ya Daud, wahai Daud, la tabghi ala man bagha alaik. Janganlah kamu membalas aniaya orang yang menganiayamu. Faman bagha ala man bagha alaik, siapa orang yang membalas aniaya dengan aniaya, takhallafat anhu nusrati, maka dia akan jauh daripada pertolongan. Allahu Akbar. Ada orang yang menghina kita, tak payah nak balas, sebab pertolongan Allah akan jauh daripada diri kita. Ada orang yang tak suka kepada kita, jangan balas dengan tak suka. Maafkan je, maafkan itu lebih baik. Wa anta'fu aqrabu lit taqwa, firman Allah. Dan engkau memaafkan itu lebih hampir kepada takwa. Ada orang yang menggibah kita, jangan balas dengan gibahan, maafkan je. Kalau boleh bagi hadiah kepada dia. Sebab orang yang menggibah kita maknanya dia bagi pahala dia kepada kita lah, kebaikan-kebaikan dia. Orang hina kita, kalau boleh bagi hadiah. Seperti yang saya pernah cerita, Al-Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala suatu masa dulu pernah dihina oleh seseorang orang kampung lah, orang jahil. Difitnah, dihina, ditunjuk macam itu. Ini kamu bukan imam, macam-macam lah tuduhan tuh. Imam Syafi'i semakin tunduk je dengar. Dah lama dah, lalu kemudian Imam Syafi'i mengangkat kepala. Dah selesai ke? Maknanya dah habis dah hinaan tuh. Ya. Orang tuh senyap je. Lepas tu Al-Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala memasukkan tangan beliau ke dalam kantong. Oke, bagi duit. Terima kasih. Ya. Bingung lah. Heran lah apa dia, Pak Cik itu kan, kenapa pula saya menghina dia, tapi dia pula bagi hadiah kepada saya. Lalu kemudian dia bertanya, apa yang menyebabkan Tuan bagi hadiah kepada saya? Walaupun saya telah hina, caci, maki dan sebagainya. Saya kena bersyukurlah kepada Allah sebab masa Tuan tadi mencaci saya dan saya senyap, saya reda aja, saya tak balas. Maknanya Tuan sedang menghadiahkan kebaikan-kebaikan Tuan kepada saya lah. Kalau sekiranya kebaikan Tuhan dah habis dah, maknanya dosa-dosa saya akan dibebankan ke atas Tuhan. Macam itu. Bila mana kita faham macam itu, paham kita macam itu, kita tidak akan pernah risau bila mana ada orang mencaci kita, memaki kita, menggibah kita, mengutuk kita. Ya, senyum je lah. Bagi hadiah kepada dia. Itulah satu di antara akhlak tasawuf yang diajarkan oleh para aulia kepada kita. Tapi memang ya, itu di antara perkara yang cukup berat lah. Wa min haqqil akhi 'alal akh, dan di antara kewajiban seorang sahabat kepada sahabat yang lain atau hak seorang sahabat daripada sahabat dia, musa'adatuhu fi tazwij, menolong dia bila mana nak menikah. Ini nak menikah ini. Siapa orang yang nak menikah tu, ada sahabat dia nak menikah, tolonglah.
tolong mu'na. Mu'na itu maknanya kos, apa sini orang panggilnya, biaya pernikahan, atau misalkan carikan dia jodoh macam itu kan. Musa'adatuhu fit tazwij, menolong dia untuk menikah. Sebab menolong orang untuk menikah ini amal jariah. Jadi sepanjang masa dia orang menikah itu, di situ kan ada ibadah, menikah itu ibadah kan, maka dia pun akan mendapatkan diberi kebaikan, pahala lah kalau kita cerita pahala daripada perhubungan itu. Demikian juga kalau sekiranya dia punya anak 10 orang misalkan, amal jariah dia juga lah, sebab dialah yang menjadi asbab kawan dia menikah. Itu diantara sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam, dan baginda sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat buat macam itu. Menjodohkan sahabat itu dengan sahabiat dia, menjodohkan sahabat ini dengan anak dia kepada sahabat dan lain sebagainya. Itu sunnah dalam kehidupan para sahabat. Waqad zakaru anna al-i'anata fi dzalika afdalu min i'anatil ghazawat al-ghuzati wal mukatibin. Masyaallah. Dan para ulama telah menerangkan bahwa menolong orang yang ingin menikah atau sahabat yang ingin menikah itu lebih afdal dibandingkan memberi bantuan atau sokongan kepada para tentara yang berperang fisabilillah. Demikian juga kepada al-mukatibin. Al-mukatibin ini budak-budak atau hamba, istilah kita sini hamba. Hamba yang dijanjikan pembebasannya dengan cara membayar. Jadi istilah dalam fiqh itu mukatabin. Mukatabin maknanya ada seorang hamba kan. Misal saya punya hamba, tapi sekarang tak ada hamba dah. Ini misal aja. Saya cakap kepada hamba saya ini, awak boleh merdeka, tapi dengan syarat awak kena bayar 100.000 ringgit sebelum saya meninggal dunia. Kena lunaskan, atau dia bagi masa selama 10 tahun, 100.000 ringgit. Itu yang dimaksud dengan mukatabin. Bila mana dalam masa 10 tahun dia boleh bayar, maka dia merdekalah, terbebas daripada penghambaan. Macam itu. Nah, orang yang tolong sahabat dia untuk menikah, mencarikan jodoh misal, atau bagi kos untuk pernikahan itu, maka itu lebih mulia, lebih agung dibandingkan menolong dan bagi bantuan kepada para tentara yang sedang berperang fisabilillah, ataupun kepada para hamba yang ingin membebaskan diri daripada perhambaan atau perbudakan kalau dalam bahasa Indonesia. Itu huwa afdalu nawafilil khairat, dan sebab ini merupakan di antara amalan sunnah yang paling mulia dan paling banyak mengandungi kebaikan. Wal ajru ya'zumu bi'izami sabab, dan pahala itu akan berlipat ganda mengikut kadar sabab atau sebab yang menjadi asbab pahala itu berlipat ganda. Falaulan nikah, kalau sekiranya tak ada pernikahan, ma wujida mujahidun, maka tidak akan dijumpai seorang mujahid walaupun seorang, wala abidulillah ta'ala. Demikian juga tidak akan ada kita jumpai seorang yang beribadah kepada Allah. Maknanya seolah-olah beliau nak cakap kepada kita bahwa kita menolong kawan kita yang ingin menikah, sama ada carikan jodoh, atau misalkan pinangkan dia, atau bagi biaya untuk menikahkan. Jadi pahala dia pertama banyak sangatlah kalau nak berkira pahala, tapi janganlah berkira pahala ikhlas lillahi ta'ala. Tapi kita coba untuk merincikan sedikit kan. Yang pertama, kebaikan yang diperoleh melalui perhubungan itu suami istri. Ya kan, maknanya itu ibadah seumur hidup kan, ibadah seumur hidup. Yang kedua, seluruh ibadah yang berkenaan dengan berkenaan dengan hubungan mereka ini, nanti orang yang menjadi asbab pernikahan itu juga akan mendapatkan kebaikan dia, ya, pahala kebaikan lah macam itu. Yang ketiga pula, seluruh keturunan dan seluruh amal daripada keturunan dia itu juga akan amal baik daripada keturunan itu juga akan diletak oleh Allah Subhanahu wa taala dalam timbangan amalan orang yang menjadi asbab berlakunya pernikahan antara lelaki dan perempuan itu. Wa min haqqil akhi 'alal akh, dan di antara kewajiban atau hak seorang sahabat kepada sahabat dia, alla yaghfala an iyadatihi idza marid. Jangan lupa
untuk datang melawat bila mana sahabat itu sedang sakit, datang. Wala an khidmati, demikian juga tidak lupa untuk memberikan pengkhidmatan, berkhidmat kepada dia ketika mana dia sedang, terutamanya ketika mana dia sedang sakit. Wala siyama la siyama fil lail, terutamanya di waktu malam. Wa fil hadis, dalam hadis disebutkan, ma min rajulin ya'udu maridan mamsiyan illa kharaja ma'ahu 70,000 malak. Tidaklah seseorang yang datang melawat sahabat dia atau seseorang yang sedang sakit di waktu petang, kecuali keluar bersama dia 7.000 malaikat yang menyertai dia. Itu bila mana dia pergi berziarah atau pergi melawat sahabat dia yang sedang sakit di waktu petang. Mamsian maknanya waktu petang. Malaikat 70.000 malaikat akan datang mengikuti dia, mendampingi dia, membersamai dia, mendoakan, demikian juga memohonkan ampun ke atas diri dia. Yastaghfiruna lahu hatta yusbih. Seluruh para malaikat 70.000 orang itu senantiasa memohonkan keampunan ke atas dia, seseorang yang berziarah itu, yang melawat sahabat dia yang sedang sakit itu, hinggalah sampai kepada subuh. Maknanya mulai daripada petang sampai kepada subuh. Masya Allah, luar biasa kemuliaan dia. Waman atahu musbihan, dan sesiapa orang yang datang melawat sahabat dia yang sedang sakit di waktu pagi, kharaja ma'ahu 70,000 malakin yastaghfiruna lahu hatta yumsiya. Ya, keluar bersama dia 70.000 malaikat yang senantiasa memohonkan keampunan ke atas dia sampailah di waktu petang. Masya Allah. Diriwayatkan oleh Imam Abi Dawud. Subhanallah. Demikian juga oleh Imam Hakim. Wa yanbaghi lil a'idi alla ya'kula 'indal marid, dan hendaklah seseorang yang datang melawat ini jangan makan di samping atau di dekat orang yang sedang sakit. Sebab itu boleh boleh menyakiti hati dia kan. Orang yang sakit ini tak seberapa selera makan kan. Kita pula datang melawat saja bawa makanan yang sedap, makan pula kat situ. Dia tengok setakat menelan air liur je. Dia tak paham saya tak boleh makan nih, saya dia tak selera makan, kenapa pula dia makan dekat saya? Itu kan boleh menyakiti kan. Tapi yang pelik ini yang berlaku lah, yang aneh. Selalunya kita datang bagi hadiah, bagi makanan yang sedap kepada kawan kita itu di masa dia tak boleh nak makan. Ya, kita datang melawat kawan kita sedang sakit kan, kita bawa makanan yang memang sedap, kita bawa buah-buahan kan. Tapi masa dia sehat, di mana dia boleh makan makanan yang kita bawa itu, kita pula tak bawa. Maknanya ada masalah di situ kan? Ada masalah di situ. Jadi ada ketidakfahaman kita. Seolah-olahnya kita datang nak mencabar dia lah, maknanya menggores hati dia lah. Jangan buat macam itu. Bila mana kawan kita sedang sakit, memanglah kita disunnahkan untuk bagi hadiah. Tapi bagilah hadiah yang sekiranya dia yang boleh mengambil manfaat, bukan orang lain. Bukan orang lain. Kalau di zaman Baginda SAW, memang yang dibagi oleh Baginda kepada para sahabat yang sakit itu adalah makanan. Sebab pada masa itu sesuatu yang paling sukar, yang paling sulit ditemui adalah makanan. Kalau sekarang kan makanan di mana-mana tempat ada kan. Nah itulah cara kita berpikir. Ya, fiqh dia istimbat hukum macam itu. Kalau sekarang makanan di mana-mana ada, tak sukar kita menemui makanan. Bukan macam di zaman Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau di zaman Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam makanan adalah benda yang paling jarang ditemui. Oleh sebab itu Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam datang melawat sahabat beliau yang sedang sakit dengan membawa makanan. Kalau sekarang jangan bawa makanan, sebab si pesakit ini tak seberapa selera nak makan. Demikian juga dah rame dah orang yang datang bawa makanan kan, tapi dia pun tak boleh makan. Kita bagi hadiah yang boleh mengembirakan hati dia. Takut-takut pula bila mana kita bawa makanan, dia tak makan, lepas itu kita pula yang makan di dekat dia, di samping dia, boleh menyakiti hati dia. Kita pilihlah hadiah yang boleh menggembirakan hati dia. Misal kita bagi buku, misal dia minat baca, kita belikanlah buku yang dia minat. Atau misal kita bagi duit dia lah. Ya. Sebab dengan duit itu manfaat dia lebih besar kan, lebih banyak lah. Dia boleh atur lah
Dengan duit itu boleh beli apa yang sesuai dengan keperluannya. Macam itu. Allahu Akbar. Wa fil hadis, dalam satu hadis disebutkan, idza ada ahadukum maridan fala ya'kul indahu syai'a. Bila mana ada seorang di antara kalian yang datang melawat orang yang sedang sakit, maka janganlah kamu makan di dekatnya. Janganlah makan sesuatu di dekatnya. Sesuatu syai'an, sesuatu sekecil apapun. Jangan makan, sebab itu boleh menggores hati dia. Wa min haqqil akhi 'alal akh, dan di antara hak atau kewajiban seorang sahabat kepada sahabat dia atau seorang saudara kepada saudara dia, ayyurshidahu ilal wasiyati idza hadaratul wafa. Menasihatkan dia atau memberi petunjuk kepada dia agar berwasiat ketika mana dekat nak nazak, nak meninggal dunia. Ya, sakit sakit teruk misalkan, ingatkan kepada dia, sahabat, tuan, sebaiknya sepatutnya tuan buat wasiatlah. Ya, sebab memang hukumnya sunnah membuat wasiat itu untuk mengurangkan masalah terutamanya berkenaan dengan tarikah. Tarikah maknanya harta peninggalan, harta warisan bagi si mayit. Ya, karena ada wasiat, disunahkan untuk membuat wasiat. Wala yattabi'il haya at-tabi'iyya fi dzalik, dan janganlah dia mengikuti sifat malu yang semula jadi yang ada pada diri dia. Jangan pula dia cakap, malulah saya nak perintah sahabat saya nak buat wasiat, sebab takut pula nanti dia menyangka bahwa saya mendoakan dia agar dia meninggal dunia. Jangan berpikir macam itu, sebab memang kita diperintahkan oleh agama untuk menasihatkan kawan kita agar membuat wasiat ketika mana dia dalam keadaan yang kita menyangka atau kita mengira bahwa dia akan meninggal dunia. Mungkin sakit parah atau sakit teruk lah dalam bahasa Melayu. Ya. Nasihatkan dia agar dia membuat wasiat. Wal faidatu fi dzalika ma'lumah, dan faedah daripada berwasiat itu telah pun dimaklumi. Maknanya kita sudah tahu dah manfaat dia. Di antaranya adalah agar mengurangkan pergaduhan berkenaan dengan pembagian tarikah nanti, harta peninggalan daripada si mayit. Sebab kalau tak ada wasiat bahaya. Takut nanti si mayit ini ada sangkut paut dengan orang lain yang tak boleh diselesaikan dengan tarikah, tak boleh diselesaikan dengan harta peninggalan. Jadi dia kena berwasiat. Wa min haqqil akhi 'alal akh ay yashara 'indahu ila sabah. Dan satu di antara kewajiban atau hak seorang saudara kepada saudara dia atau sahabat dia, hendaklah dia berjaga malam di sisi seorang sahabat yang sedang sakit. Ini sunnah hukumnya. Allahu Akbar. Kawan kita sakit, kita lah yang jaga dia, terutamanya di malam hari kita jaga. Kalau kita tak ada kerja, kalau kita tak mampu menjaga dia sepanjang malam, kita ambillah masa mungkin 3-4 jam. Kita bagi peluang kepada ahli keluarga dia yang jaga sebelum itu untuk rehat. Ya kan? Terutamanya di waktu malam. Idza kana fi halatin tafdi ila al-maut, terutamanya kata beliau dalam keadaan yang nampak agak-agaknya penyakit ini akan membawa dia kepada meninggal dunia macam itu. Farubbama kana al-ajalu fi dzalikal waqt, dan boleh jadi ajal itu akan datang ketika di malam hari kan. Ya, orang sedang tidur lena, ajal itu datang. Kesianlah kalau tak ada yang mendampingi dia nak mengucap macam itu kan. Ya, atau mungkin di tengah malam dia nak minum, dia nak makan, dia nak ketandas dan lain sebagainya. Atau dia pengsan misal kata kan. Tak ada orang yang tengok, tak ada orang yang jaga, kesian. Fayufariquhu ala wafatihi bihaqqi, sehinggalah sahabat itu berpisah dengan sahabat dia dengan kematian, melalui kematian bihaqqihi, setelah menunaikan hak persahabatan. Jadi hak dia adalah untuk ditemani. Kewajiban kita pula adalah untuk menjaga dan menemani dia. Subhanallah, akhlak Islam luar biasa. Wa min haqqil akhi 'alal akh, dan di antara hak dan kewajiban seorang
saudara kepada saudara yang lain, sahabat dia, ayyusaddiqahu idzan tasaba ila ahadi minal kaba'ir minal akabiri min awliya wa ulama au umara. Membenarkan dia, menyokong dia bila mana dia mempunyai nasab yang bersambung kepada orang-orang mulia, orang-orang besar, sama ada golongan para aulia, ulama ataupun para raja. Jangan pula kita yang menafikan nasab dia itu. Kita kena bagi sokongan, oh ini memang sahabat saya, memang keturunan dia memang ada nasab dia. Kita kena bela, kita kena benarkan. Wa mi wasiyati Syekh Muhyiddin Ibn al-Arabi radhiyallahu ta'ala, di antara wasiat Sidi Syekh Muhyiddin Ibn Arabi, pengarang daripada kitab Futuhatul Makkiyah, demikian juga Fususul Hikam, banyaklah karangan beliau. Idan tasaba akhuka ila ahadin minal akabir fahdhar an tut'ina fi nasabihi walau fi nafsik, kata beliau. Kalau sekiranya ada seorang sahabat kamu yang mempunyai nasab bersambung kepada orang-orang mulia, maka hati-hatilah. Janganlah engkau menafikan nasab itu walaupun dalam hati. Janji nasab itu memang jelas dah kan. Ini ada nasab keturunan baginda, misal baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, atau keturunan ulama, nasab dia dah jelas dah. Kita sebagai seorang sahabat, kita kena bagi sokongan kepada dia. Jangan pula kita yang menafikan walaupun dalam hati, tak boleh. Allahu akbar. Fatadkhulu baina dzalika asy-syakhsi wa baina Allah taala. Sebab bila mana kamu menafikan atau mengingkari walaupun setakat dalam hati, kamu akan bermasalah besar. Kamu akan bersemuka dengan masalah ya, dengan sahabat kamu, demikian juga dengan Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti. Allah. Wa baina sahibil firash, demikian juga kamu akan terlibat masalah dengan ayah dia. Ya, sebagai sahibul firash, yang mempunyai tilam, yang mananya yang berhak ke atas ibu kepada sahabat kita itu. Ya kan? Maknanya seolah-olah kita mentohmah dia, nasab dia ini tak betul lah. Maknanya seolah-olah kita meragui atau kita syak kepada ayah dia yang merupakan susur atau yang merupakan nasab yang bersambung kepada anak kita. Walaupun dalam hati tak dibenarkan, itu hukumnya dosa. Fataqa'u fi itsmin kabir, sehinggalah engkau terjebak dalam dosa yang besar. Allahu akbar. Bal warada, bahkan ada hadis yang diriwayatkan, anna ta'na fil ansabi kufrun. Sesungguhnya menuduh ataupun menafikan nasab seseorang yang telah pun jelas, itu boleh membawa kepada kekufuran, kekafiran. Auzubillah. Contoh misal, dalam dalam buku, apa istilah sini ya? Buku beranak, kalau dalam sini orang panggil. Surat beranak. Ya, kalau dalam bahasa Indonesia itu surat bersalin, kalau tak silap. Tengok, oh ayah dia si fulan, ibu dia si fulan. Dah jelas kan dalam surat beranak itu kan. Kita pula berpikir, betul ke ayah dia tuh? Tengok muka dia, tak ada pun serupa walaupun sikit. Tengok kulit dia, ayah dia putih, kenapa pula ayah ibu dia putih, kenapa pula anaknya hitam misalnya. Kita mulai ragu. Mungkin ibu dia ini ada hubungan lah, mananya auzubillah. Ya, apa istilah orang di sini orang apa? Ada hubungan gelap dengan orang lain. Walaupun setakat dalam fikiran ataupun penafian dalam hati, melintas dalam hati macam itu boleh membawa kepada kekufuran. Allahu akbar. Bahaya. Oleh sebab itu jangan jangan mudah berburuk sangka kepada orang lain. Jangan misal sebut pun berat. Kita ada jiran atau kawan. Kawan kita ini pernah pergi merantau. Tiba-tiba aja tak ada kabar, setahun 2 tahun atau 3 tahun lah, tak ada kabar pun. Tiba-tiba aja kawan kita ini atau jiran kita ini balik kampung, ya kan, balik rumah emak dia, membawa anak tanpa suami, ya kan, membawa anak tanpa suami. Kita mulai berpikir, mana ayah dia tuh? Anak umur 3 tahun dah, kenapa pula ayah dia tak nampak? Mungkin emak dia ini nakal nih,
mungkin emak dia nih buat perkara-perkara yang bercanggah dengan syariat kan, kita pahamlah maksud dia. Oh naudzubillah, bahaya. Ya, di situ banyak dosa yang telah kita lakukan. Pertama, berburuk sangka. Kedua, fitnah sebab tak ada bukti. Yang ketiga, ya, menafikan nasab seseorang. Mentohmah atau syak terhadap nasab seseorang. Dan itu boleh membawa kepada kekufuran. Macam apa yang kita kena buat bila mana kita jumpa case macam itu? Kita berbaik sangka aja. Oh, mungkin ayah dia dah meninggal dunia dah tuh. Atau mungkin ayah dia sedang kerja kat luar negara. Atau mungkin dia dulu menikah, lepas itu dah cerai dah. Banyak alasan, banyak cara kita boleh buat untuk menafikan tohmahan atau penafian terhadap nasab seorang hamba. Sebab bila mana kita terjebak dalam perkara ini, maka dosa dia, naudzubillah. Dan Allah Subhanahu wa taala akan menghukum hamba itu dengan sesuatu yang sesuai dengan sangkaan dia. Boleh paham? Allah akan menghukum dia, dan itu banyak berlaku. Allah akan hukum dia. Oh, kamu dah berburuk sangka kepada hamba saya, tak ada bukti pun. Pertama, dosa besar. Ya, yang kedua, boleh membawa kepada kufuran. Yang ketiga pula, Allah akan hukum dia. Awak pernah berburuk sangka kepada dia kan? Ya, memfitnah dia tanpa adanya dia bukti. Nanti apa yang dia sangkakan itu akan berlaku dalam kehidupan dia. Dan itu banyak berlaku, mujarab lah, banyak berlaku, terbukti lah. Ya. Sebab baginda Allah Subhanahu wa taala berfirman, ana inda dhanni 'abdi bi kan. Ya, saya mengikut prasangka hamba saya. Dan itu banyak berlaku. Allah, mula-mula dia berburuk sangka, mula-mula dia macam-macam lah dia buat. Ternyata benda yang dia buruk sangka itu berlaku ke atas diri dia. Oleh sebab itu, Allahu Akbar, jagalah diri kita, jangan berburuk sangka kepada siapapun. Sebab Allah akan hukum orang yang berburuk sangka kepada hamba-hamba. Seterusnya, wa min haqqil akhi 'alal akh, dan di antara hak dan kewajiban seorang sahabat atau saudara kepada saudara dia, alla yukaffirahu bi dzambin walau kana an-nasu bih walau lana an-nasu bih. Allahu Akbar. Jangan mengkafirkan seorang sahabat itu ketika mana melakukan dosa walaupun seluruh manusia beranggapan bahwa dia telah pun kafir. Orang cakap dia kafir dah itu melakukan dosa, apatah lagi setakat tuduhan puak-puak yang selalu mengkafir-kafirkan orang itu kan. Kita tak boleh menuduh dia kafir kecuali bila mana telah pun ada bukti yang jelas. Ya, kita kena tanya dia, betul gak awak dah keluar daripada Islam? Kalau dia cakap ya betul, oh maknanya dah kafir, murtad lah kan. Ya. Atau kita tanyalah, ramai orang yang menganggap kamu menuduh kamu keluar daripada Islam, betul gak itu? Mana ada, tak pun. Atau kamu melakukan sesuatu yang menyebabkan kamu keluar daripada Islam? Tak ada lah. Ya. Maka kita diharamkan untuk menghukum dia sebagai seorang yang telah murtad. Subhanallah. Wala takhfa qillatu wara'in nasi al-yawma fil kalam, dan tidak menjadi rahasia di zaman sekarang ini. Beliau ini hidup di abad ke-10 Hijrah. Beliau mengatakan tidak menjadi rahasia dah sekarang, ya, ramai manusia yang mudah melakukan perkara itu, mengkafirkan orang lain tanpa bukti yang jelas. Maknanya apa yang berlaku di zaman kita ini telah pernah berlaku juga di zaman Sayyidil Imam Asy-Sya'rani radhiyallahu taala. Ya kan, sekarang ramai orang yang suka-suka hati nak mengkafirkan orang lain. Ternyata bukan setakat zaman ini aja benda itu berlaku. Ya, dalam kehidupan beliau di abad ke-10 pun dah berlaku dah. Wa usru ma'rifati jami'il alfadhi allati yukaffaru bihal insan, dan sangat sukar untuk mengetahui secara keseluruhan tentang lafaz-lafaz yang menyebabkan seseorang itu boleh dibagi label seseorang sebagai seseorang yang telah keluar daripada Islam. Jadi banyak luas pembahasan tentang takfir dalam kitab-kitab para ulama. Bila seseorang itu dianggap telah murtad, banyak syarat-syarat dia. Ketika mana syarat-syarat itu belum terpenuhi, lalu kemudian ada orang yang mengkafirkan saudara dia dan ternyata tak cukup syarat, maka kafiran itu akan kembali kepada diri dia. Seperti mana yang disabdakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, "Man qala li akhihi aw li muslim ya kafir." Siapa orang yang cakap kepada seorang muslim, "Wahai kafir," kamu murtad misalkan, kamu masuk neraka selama-lamanya dalam neraka, dan ternyata dia masih muslim lagi,
maka kekafiran itu akan ditimpakan ke atas orang yang cakap. Allahu Akbar. Wa takfiru kama qala Syekhul Islam As-Subki, dan takfir atau hukum mengkafirkan seperti mana yang telah disampaikan oleh Syekhul Islam Al-Imam As-Subki. Al-Imam As-Subki ini adalah seorang ulama besar bermazhab Syafi'i dan beliau berasal daripada Mesir. Apa beliau kata? Ya, at-takfiru amrun ha'il. Ya, hukum mengkafirkan orang lain itu adalah suatu perkara yang cukup mengerikan, dahsyatlah. Maknanya dosa yang sangat besar. Ya, suatu perkataan yang resiko dia cukup besar. Aqallu ma fihi annahu akhbara ala insanin annahu khalidun finnar. Sekurang-kurangnya mengkafirkan orang itu adalah ketika mana ada seseorang yang berkata dia ini kekal dalam neraka. Itu sudah masuk dalam makna mengkafirkan. Ya, awak nih dosa banyak kekal dalam neraka. Seolah-olah kita telah mengkafirkan dia, walaupun sebenarnya tak kafir pun. Ya kan? Ya Allah, jangan kita cakap macam itu kepada seorang muslim. Awak kafir, apa dia? Awak kekal dalam neraka. Walaupun kita tak cakap yang dia itu kafir, tapi kita cakap je, ya awak kekal dalam neraka, maknanya kita menuduh dia kafir. Sebab setakat orang yang kafir yang kekal dalam neraka kan. Luar biasa apa dia, betapa telitinya ya. Al-Imam As-Subki nak letak kaedah. La tajri alaihi ahkamul Islam, atau perkataan yang lain. Oh, dia ini tak berlaku ke atas dia hukum-hukum Islam. Tak berlaku maknanya tak diwajibkan salat, tak diwajibkan berzakat, tak diwajibkan berhaji, tak boleh dimakamkan di pekuburan kaum muslimin. Bila mana ada orang yang cakap macam itu, maknanya seolah-olah dia telah menuduh seorang hamba itu menjadi orang yang kafir. Sebab orang kafir ya yang tidak wajib ke atas dia hukum-hukum Islam kan. Luar biasa, teliti beliau luar biasa. La fi hayatihi wala ba'da mamatihi, sama ada ketika mana dia sedang hidup ataupun setelah meninggal dunia, walaupun dia telah meninggal dunia. Ya kan? Misal ada orang yang melakukan dosa besar sebelum dia meninggal dunia. Lalu selepas itu dia meninggal dunia, kita pula berpikir, ini kubur yang orang hari itu apa dia melakukan dosa besar itu. Dia membunuh, dia minum arak dan lain sebagainya. Oh, masuk neraka dan kekal dalam neraka. Nauzubillah, tak boleh. Itu seolah-olah kita mengkafirkan orang tersebut. Kalau sekiranya ternyata dia bertaubat dan dia meninggal dalam keadaan husnul khotimah, membawa iman, maka kafiran itu akan kembali menimpa orang yang menuduhnya. Orang yang menuduh kembali ke atas dia. Ya Rabb. Wa min haqqil akhi 'alal akh ay yaghdiba dzatahu alla yaghdiba dzatahu idza waqa'a fi ma la yanbaghi. Ya, tidak marah kepada zat dia, kepada diri dia ketika mana sahabat dia itu melakukan perkara yang tak elok. Jadi kita marah kepada seseorang itu bukan ke atas diri dia tetapi ke atas perbuatan dia. Kita benci seseorang bukan kepada diri dia, tetapi kepada perbuatan dia. Itu kewajiban antara seorang sahabat kepada sahabat yang lain. Wa min kalami Sayyidi Ali Al-Khawas radhiyallahu ta'ala, dan di antara nasihat daripada Sayyidi Ali Al-Khawas. Sayyidi Ali Al-Khawas ini merupakan mursyid atau guru kerohanian daripada Sayyidi Imam Asy-Sya'rani radhiyallahu ta'ala. Beliau berkata, adawatuna li af'ali man amarana al-haqqu ta'ala bi'adawatihi adawatan adawatun syar'iyyah. Ya. Kami musuhi atau pemusuhan kami terhadap perbuatan orang-orang yang diwajibkan, diperintahkan oleh syarak ke atas kami untuk memusuhinya adalah ya, kebencian atau permusuhan yang syar'i. Misal, syariat mengatakan musuhilah orang-orang yang minum khamar, musuhilah perbuatan atau bencilah perbuatan orang-orang yang minum khamar. Kita benci perbuatan itu maknanya kita membencinya mengikut ajaran syarak, perintah syarak. Tapi tak pernah pun syarak memerintahkan kita untuk membenci si pelaku. Kita setakat diperintahkan untuk membenci perbuatannya, bukan pelakunya. Macam itu. Wa adawatuna bi dzatihi adawatun tabi'iyyah, dan permusuhan kita kepada si pelaku itu adalah permusuhan yang semula jadi, bukan berasaskan ajaran syariat.
Ya kan? Jadi kalau ada seorang ulama, bukan ulama lah, seorang terpelajar, pelajar agama lah, benci kepada seseorang bukan kepada perbuatannya, maknanya kebencian dia itu adalah kebencian semula jadi yang memang melekat pada diri dia sebagai seorang manusia, bukan sebagai seorang muslim. Bukan kebencian yang berdasarkan nilai iman, tapi kebencian yang berdasarkan kepada sifat semula jadi yang ada dalam diri dia. Dan itu adalah suatu penyakit, ya, penyakit yang cukup buruk lah, yang cukup jelek lah, ya, tak elok. Wasa'adatu fi syar'iyyati la fi tabi'iyyah. Dan kebahagiaan, keberjayaan itu ada kita peroleh bila mana kita mengikut ajaran syariat, bukan mengikut keinginan semula jadi yang ada dalam jiwa-jiwa kita yang bukan merupakan bagian daripada nilai iman. Jadi kita marah kepada seorang bukan kepada perbuatannya, itu adalah kemarahan tabi'i nama dia. Maknanya kemarahan yang bukan berdasarkan daripada nilai iman, dan itu hukumnya dosa. Hukumnya dosa maksiat. Wal ghalibu fin nasi bughduhum li dzati man sami'u minhu anhu annahu waqa'a fi muharram. Dan kebanyakan manusia mereka itu marah kepada si pelaku yang mereka dengar telah melakukan perbuatan dosa, bukan kepada perbuatannya. Itu kebanyakan manusia. Maknanya kemarahan mereka adalah kemarahan tabi'i, kemarahan semula jadi yang melekat dalam diri mereka bukan berdasarkan nilai-nilai keimanan, dan itu adalah suatu dosa. Dikira sebagai maksiat. Macam mana cara kita nak tes diri kita? Adakah kita marah mengikut syarak ataupun marah mengikut sifat marah semula jadi yang ada dalam diri kita? Tengoklah. Kalau kita marah kepada seorang yang telah melakukan maksiat, tetapi kita tetap menjaga hubungan silaturahim kepada dia, kita tetap mencintai pula, tetap dia menyambung silaturahim, tetap mendoakan dia, tetap bagi hadiah kepada dia seperti mana yang kita lakukan sebelum kita nampak dia melakukan dosa itu. Maknanya kita marah bukan kepada diri dia, bukan kepada si pelaku, tetapi kita marah kepada perbuatan dia. Maknanya itu adalah dikira sebagai ibadah, sebab memang syarak mengajarkan dan memerintahkan kita untuk melakukannya. Tapi kalau sekiranya kita marah kepada seorang, lalu kita memutuskan silaturahim, kita memutuskan kebaikan, tidak mendoakan dia, manakala sebelum itu kita selalu mendoakan dia, ataupun kita benci kepada ahli keluarga dia, kita tak nak tengok gambar dia, kita tak nak sebut nama dia itu seolah-olah nak menyebabkan kepala kita pening, nak muntah misalkan. Maknanya marah kita itu adalah marah tabi'i, hukumnya dosa maksiat. Ya Allah. Wa amma in sami'u anhu annahu takallama fihim bi syai'in yakrahunahu fa innahum yakrahuna auladahu fadlan an dzatihi. Karena kebanyakan manusia bila mana dia mendengar ada seseorang yang melakukan perbuatan dosa atau menyebut atau yang mencaci ataupun menyebut keburukan-keburukan dia, dan dia mengetahui bahwa si fulan itu menyebut dan menceritakan keburukan-keburukan dia, maka dia akan marah kepada si fulan itu dan juga kepada keluarga dia, ya, dan juga kepada seluruh apapun yang berhubung kait dengan diri dia. Itu tanda bahwa kemarahan itu bukan kemarahan yang syar'i, tetapi kemarahan yang tabi'i, semula jadi yang ada pada diri dia. Wa yahtaqirunahu ziyadatan an dzalik, bukan setakat marah dan benci, akan tetapi juga dia akan menghina, membalas hinaan itu kepada semua orang yang berhubung kait dengan orang yang menceritakan keburukan dia, orang yang dia marah kepadanya. Wa rubbama yaz'umu ba'dhum annahu musibun fi ihtiqarihi lah. Malah terkadang-kadang manusia orang awam ini menyangka bahwa ketika dia marah kepada seseorang yang telah menghina diri dia, yang mana kemarahan itu adalah kemarahan tabi'i, itu dikira sebagai suatu ibadah. Dia menyangka bahwa itu adalah suatu ibadah, walaupun sebenarnya hakikatnya itu adalah maksiat, dosa besar. Ya kan? Orang tanya kepada kita, kenapa kamu marah kepada si fulan tuh? Memang saya marah sangat kepada dia, sebab dia menghina saya, sebab ini bla bla kan. Lepas itu pula kita balas cinaan itu, dialah sebenarnya yang buat macam itu. Ya, dia itu banyak dosa juga sebenarnya. Naudzubillah, mananya marah kita itu adalah marah tabi'i, dendam. Lepas itu pula kita terkadang mendakwa saya di pihak yang benar, saya dapat pahala ini sebab saya marah kepada seorang yang melakukan dosa. Itu tipu, itu nafsu itu. Sebenarnya hakikatnya dia sedang melakukan dosa besar.
yang lagi besar dibandingkan dosa yang dilakukan oleh orang yang pertama tadi. Oh ya Rabb. Wa ghaba anhu anna min al-jahli al-mahd ihtiqaru 'abdin i'tana bihi al-haqq ta'ala. Dan dia tak sadar bahwa sungguhnya Allahu Akbar. Dia tak sadar disebabkan karena kebodohan atau kejahilan yang murni bahwa sungguhnya bila mana seseorang membenci seorang hamba yang diambil berat oleh Allah Subhanahu wa taala, apatah lagi dia tergolong sebagai orang-orang yang beriman, itu adalah suatu dosa yang besar. Ya kan? Wa akhrajahu minal adami ilal wujud, dan dialah Allah Subhanahu wa taala yang mencipta dia daripada ketidakwujudan menjadi wujud. Itu tanda bahwa Allah cukup sayang kepada hamba itu, apatah lagi dia seorang muslim, orang yang beriman kan. Ya, ketika mana dia melakukan dosa, kita diharamkan untuk membenci si pelaku, tetapi kita diperintahkan untuk membenci perbuatan dia. Macam itu. Fahdar ya akhi, maka berhati-hatilah wahai saudaraku, min zalika, daripada perbuatan itu. Fa innal haqqa ta'ala ma amaraka an tahtaqira ahadan min khalqih. Karena sungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidaklah pernah memerintahkan kamu untuk menghina atau merendahkan seorang pun daripada hambanya. Wa inna ma amaraka an tunkira af'alahu al-mukhalifata li syar'ihi la ghair. Akan tetapi hanyalah Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kamu untuk mengingkari perbuatan-perbuatan dia yang bercanggah dengan syarak. Tak ada yang lain daripada itu, kata beliau. Fata'murul 'asi wa tanhahu wa anta ghairu muhtaqirillah. Ya, silalah perintah kepada orang yang bermaksiat untuk bertobat kepada Allah, dan laranglah untuk melakukan kemaksiatan yang kedua kali tanpa menghina dan mencaci atau merendahkan dirinya. Kita jumpa ada seorang yang minum arak, tugas kita setakat bagi nasihat kepada dia, cegah dia dengan cara yang betul. Kita diharamkan untuk menghina, apatah lagi menghukum. Oh, awak ini masuk neraka, memang betul masuk neraka. Dah berulang kali dah saya bagi tahu, tapi awak memang degil, mesti masuk neraka. Nauzubillah, itu dosa besar, dosa besar. Wa ta'ammal qaulahu sallallahu alaihi wasallam fi syajaratis sum. Coba kita berfikir, kita renungkan sabda baginda sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan pokok bawang. Nah, sini ada satu hadis yang cukup unik kan. Jadi baginda sallallahu alaihi wasallam pernah ada interaksi, ada bagi komen berkenaan dengan pokok daun bawang lah, istilah kita daun bawang. Sum itu daun bawang. Allahu akbar. Indaha syajar. Di sini sum ini adalah bawang merah, bawang merah. Kalau basol itu bawang putih. Sum itu bawang merah. Apa kata baginda sallallahu alaihi wasallam? Innaha syajaratun akrahu rihaha. Sesungguhnya ini beliau sedang pegang, sedang tunjuklah kepada daun bawang itu, kepada pokok bawang. Ini adalah pokok yang bau dia saya tak suka. Beliau tak cakap saya benci bawang, tetapi bau dia yang beliau tak suka. Beliau cakap apa? Baginda cakap, innaha syajaratun akrahu rihaha. Sesungguhnya ini adalah pokok atau daun bawang yang saya tak seberapa suka nak cium bau dia. Fama karihadzatahu. Tidaklah baginda sallallahu alaihi wasallam tak suka kepada bawang, sebab beliau pun makan bawang kan. Tapi beliau tak suka kepada apa? Kepada bau dia. Ini adalah contoh gambaran kepada kita kan. Bila mana ada seorang yang melakukan maksiat, kita diperintahkan untuk tidak suka dan membenci perbuatannya, bukan orang yang melakukannya, bukan si pelaku. Macam itu. Wa inna ma kariha rihaha alladhi huwa bughdhu sifatiha, ba'du sifatiha. Akan tetapi sungguhnya baginda sallallahu alaihi wasallam setakat tak suka kepada bau daripada bawang tu, daun bawang tu, yang merupakan bahagian daripada sifat daripada bawang, bukan bahagian daripada bawang itu. Bukan zat kepada bawang, tetapi sifat bau daripada bawang kan. Walaupun bersumber tapi bukan zat dia kan. Fa'ulima anna adawatuna lil kufari adawatu sifatin. Nah, daripada hadis ini kita sedia maklum bahwa sungguhnya kebencian kita kepada orang kafir itu bukan kepada orangnya, tetapi kepada sifat kufur yang melekat pada diri dia.
Allahu akbar. Bidalilin annahum idza aslamu wa hasuna haluhu, dengan hujjah atau dalil bahwa sesungguhnya bila mana dia orang telah pun masuk Islam, orang-orang kafir ini telah pun masuk Islam dan hal keadaan mereka telah baik, telah elok dah, salat, puasa dan lain sebagainya, ya. Haruma alaina adawatuhum, haram ke atas kita untuk memusuhi mereka. Maknanya yang kita musuhi sebelum mereka masuk Islam adalah sifat kufur itu, sifat kekufuran, sifat kufur yang melekat pada diri mereka, bukan si pelaku atau diri daripada orang kafir. Ini satu di antara adab yang kita kena jaga lah. Jumpa dengan orang kafir jangan kita membenci dia. Sepatutnya kita kena sayang dia lah. Sayang dalam makna kita doakan dia, kan, kita berlemah lembut. Harap-harap dengan demikian dia orang tertarik dengan Islam dan masuk ke dalam Islam. Wallahu a'lam bissawab. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد والعفو منكم ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.